hari ini pelunasan barang cash ini melalui daripada permohonan perintah mahkamah yang kita mohon dan didaftarkan di bawah website kehakiman nih. So, perintah mahkamah kita pohon di bawah section 407-2 Kanun Prosedur Jenayah Akta 593 dan telah diluluskan oleh Yang Arif Wan Putri Nur Sheila binti Rahimi iaitu Magistrate Mahkamah Kuala Lumpur. So, untuk makluman, jumlah barang kes yang diluluskan hari ini yang telah diluluskan iaitu sebanyak 2,108 yang melibatkan 78 kertas siasatan yang terdiri daripada 670 barang kes perjudian, 160 barang kes di bawah Akta Kastam 1967 kalau tuan-tuan tengok ada rokok dan arak tu, dan juga 1,278 barang kes am yang disiasat di antara tahun 2017 sehingga tahun 2021. So, status penyiasatan 78 kes ini telah selesai dan telah dijatuhkan hukuman. Nilai keseluruhan barang rampasan kes yang dilupuskan hari ini berjumlah 1.5 juta. Okey, dan seperti yang tuan-tuan lihat sekarang ni, ini adalah barang-barang persendirian yang melibatkan online calling center dan juga ada beberapa barang amni yang melibatkan mining Bitcoin. So, mining Bitcoin ni yang melibatkan laporan-laporan daripada pihak TNB di mana kebanyakan miner-miner ni peniaga-peniaga ni dia orang buat curi elektrik. So, bila kita dapat laporan dan kita akan buat serbuan dan rampasan lah. So, semuanya apa yang dilupuskan hari ini telah jatuh hukum dan kita mendapat arahan untuk melupuskan barang kes.